Division B final. Tian versus Rafael. Love one. Two love. Three love. Love four. 1-4. 5-1. 5-2. 3-5. 4-5. 5-0. 6-5. 5-7. 6-7. 7-0. 8-7. 7-9. 8-9. 9-0. 9-10. 10-0. 11-10. 11-0. 11-12. 11-13. Second set, love all. Love one. 1-0. 2-1. 1-3. 2-3. 3-0. 3-4. 4-0. 5-4. 4-6. 5-6. 7-5. 8-5. 5-9. 5-10. 5-11. Final set, love all. 1 love. Love 2. 1-2. 2-0. Oh, sorry, 3-1. 3-1. 4-1. 1-5, change side. 6-1. 1-7. 4-7. 8-4. 8-5. 6-8. 6-9.
9-7. 9-8. 8-10. 天主。